Dan di Pulau Pinang pula, daerah seberang Perai Utara antara kawasan yang terjejas teruk apabila seramai 433 mangsa daripada 110 keluarga dipindahkan ke 4 PPS. Semua mangsa ditempatkan di Dewan Banjir Labuh Banting di SK Lahar Yui, Sekolah Agama Rakyat Ariduan Nios Batang dan juga SK Padang Menorah. Sehingga petang Rabu, tinjauan mendapati beberapa kampung antaranya Kampung Seberang Tok Doi, Kampung Lahar Yoi, Kampung Cegar dan Kampung Lubuk Meriah masih digenangi air. Sementara itu, mangsa yang ditemui di PPS di SK Lahar Yoi berkata mereka berpindah ke PPS terbabit sejak Selasa berikutan air naik dan hujan berterusan sejak Ahad lalu. Tak pasal pecah pintu rumah, angkat barang-barang rumah mereka lah kan. Lepas tu last kali baru rumah saya. Rumah saya masuk, dia mula masuk bilik ayak. Lepas tu dia tak bagi salam pada dia terus lah. Gelang kelibut jugalah. Sampai dekat betih jugalah dalam rumah. Tinggi jugalah. Banjir tu. Masa tu kau ibu ni duduk di rumah lah kan? Kau ibu duduk di rumah. Ada yang kemarin ada yang kerja, kena kerja kan? Ada yang walaupun cuti, ada yang kena kerja, ada yang tak kerja. Rumah kunci. Kami terpaksa pecah lah kan? Sebab situ rumah sewa situ ada 14 biji rumah. Ada yang kerja, ada yang tak kerja. Tapi yang tak kerja pun anak baby kan, yang kecil-kecil tu. Tolonglah bantu. Ayak laju, memang laju betul-betul. Tak sangka kampung seberang Tok Doi. Sebab masa yang dia naik tu, selalunya saya ni duk biasa kena banjir selalu dah kan. Tapi kemarin tak jangka, ingatkan rumah saya tak naik ayak. Selalunya penduduk kalau mana yang naik ayak tu, mereka akan main duduk rumah saya lah, rumah mandok lah. Mereka semua situ panggil mandok. Rumah saya lah, makan ke apa ke saya akan buat di rumah saya. Apa tu kali ni dengan saya sekali lah. Sementara itu, penyelaras ADUN Permatang Berangan, Nur Hafiza Osman berkata beberapa kampung di kawasan Permatang Berangan masih dinaiki air dan pihaknya berharap semua penduduk tetap mengutamakan keselamatan dan tidak berada di kawasan banjir buat masa ini. Hujan dah berhenti, cuma air masih bertakuk. Kawasan terutama sekali dalam penduduk di sekitar Kampung Cegak, Padang Menorah, Lahar Yoi dan Sungai Kerih ni air masih diparas lutut. Jadi keperluan di rumah tu tak boleh balik lagi dan kita rasa pihak keselamatan yang akan mengesahkan boleh balik dan tak boleh balik itu. Jadi kita serah kepada pihak berkuasa bencana daripada pejabat PDTSPU untuk bagi arahan. Sebelum ini, Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia mengeluarkan amaran hujan berterusan tahap waspada bagi Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan Perak yang berkuasa sehingga Khamis.